25 baru sampai Kasih Kenyek. Hello jiran sebelah. Macam kenal je. Satu, dua, tiga. Dari semalam dengar sikit lagi. Hari ni kena lagi. Masih ada selera nak bergambar walaupun penat.
Sekejap, saya buka lagu Titanic sekejap. Okay, kena merah ikut kiri ya. Toman eh. Gigih gila. Apa lagi yang kita nak buat? Masak lemak kaki. Masak saya apa? Capcai. Cheese tea sapsoy. Sapsoy, okay. Ada perih. Kita tengok dia nak tengok.
Nampak tak muka tak ikhlas tu?